Saya nak ajar tuan-tuan macam mana nak buat kertas kerja macam ni yang detail seperti ini hanya menggunakan AI dalam tempoh 10 saat saja. So, stay tuned. Assalamualaikum. Hai, apa khabar? Saya Cikgu Faruzi. Anda bersama saya Cikgu Edutech di channel uh, Cikgu Edutech. Saya Cikgu Faruzi. So, kita akan mulakan. Uh, untuk pengguna ID 5 uh, guru-guru. So kita boleh login 5 dan kemudian pergi kepada paparan inilah. Paparan AI tool ini. So bagi yang tiada akaun 5 sekejap lagi saya akan tunjukkan bagaimana apa URL-nya. So kita klik yang ini dulu. Kemudian uh, ada beberapa aplikasi AI. So dalam kes ni kita nak gunakan ChatGPT, GPT dulu. So saya tekan di sini. Jadi ini paparan antara muka dia. Sebelum kita pergi lebih lanjut mengenali aplikasi ini, saya nak bawa tuan-tuan mengenali sedikit uh, berkenaan dengan AI jenis apa yang kita belajar pada hari ini. AI dia ada dua kategori. Uh, yang pertama jenis AI berasaskan kemampuan. Ada tiga jenis di bawah AI ini. Kemudian yang kedua, kategori kedua adalah jenis AI berasaskan kefungsian. Ada empat uh, jenis kategori ataupun jenis AI ini. So, hari ini kita akan lah, belajar mengenai dengan Aero, narrow AI iaitu AI yang direka untuk laksanakan kerja-kerja ringkas. Uh, tiada memori, tak simpan memori. Uh, cuma mungkin ada save saja uh, Memori untuk dia bekerja tu tak ada. Uh, jadi, kita akan menggunakan salah satunya hari ini adalah aplikasi uh, berkonsepkan chatbot iaitu chat GPT. So, mari kita uh, tunjukkan. Jadi ini antara muka paparan JPT lah, chat GPT lah berkonsepkan chatbot. Ada ruangan untuk type chatbot di sini. Untuk kita mula, so kita perlulah tekan butang sign up di penjuru bawah ini menggunakan ID delima ataupun ID Gmail tuan-tuan. So kita mulakan. Kita tekan sign up. Dia akan bawa pada paparan ini. Tuan-tuan boleh pilih continue dengan Google lah. Atau kalau tuan-tuan guna ID lain pun tak ada masalah. Boleh register. So tekan continue with Google. ini paparan muka utama simple saja untuk AI jenis konsep checkbox ini. So kita tengok sebelah penjuru atas ini ada ruangan anak panah ini menunjukkan jenis-jenis kategori ataupun jenis-jenis chat GPT ni lah. Yang pertama dia ada chat GPT plus yang ni kalau kita tengok harganya uh, $20 sebulan. Maksudnya ini berkonsepkan uh, kategori jenis ChatGPT 4 4.0 dan 3.5 dengan up 5 more messages. 4.0. Okay. So uh, dalam kes saya, saya dah cuba yang percuma ni agak lama. So uh, kita akan dapat full access untuk chat GPT 3.5 cuma limit, limited access chat GPT 4.0. Uh, jadi tak ada masalah tuan-tuan boleh pakai yang jenis kategori personal ini ataupun business yang inilah kalau tuan-tuan berminat dalam kes ini kita mari cuba dulu apa kelebihan yang ada so uh, sebelah atas ini ini cadangan-cadangan lah untuk kita kalau tak ada idea nak type apa uh, sebelah kiri ni pula inilah plan yang seperti tadi Belah, sebelah kiri ni juga nanti segala kita punya rekod bukan memori eh rekod uh, untuk chat yang kita sembang kat sini nanti dia akan simpan uh, sementara di sini lah. So kita jangan risau kalau kita tutup komputer dia masih lagi kita boleh gunakan balik. Dia kalau penuh kita boleh delete lah. So kita mulakan dengan contoh kita nak buat kertas kerja. Jadi konsep kat sini dia ada ruangan untuk type dan juga upload. Okay. Untuk hari ni saya nak kongsikan asas saja untuk kita membuat kertas kerja. So simple saja kita type satu perkataan yang simple. Saya nak tunjukkan konsep yang mudah dulu eh. Yang prom yang mudah. So Kertas kerja, program, membaca sekolah. Saya hanya letakkan um, lima perkataan. Uh, tak detail dia punya prompt ini. Nanti kita tengok apa perbezaan detail dan tak detail saya akan terangkan. Jadi kita tengok contoh. Kemampuan dia dalam hanya beberapa saat dia akan menciptakan kertas kerja untuk kita. Tekan enter ataupun anak panah tersebut maka boom siap kita punya. Kita tunggu dia loading dulu. Dia generate kita punya kertas kerja hanya ambil masa dalam beberapa saat sajalah saya rasa dalam lingkungan 10 saat tengok sejak jadual program kita tunggu lagi Okey, nampak dah siap. Dah siap ketah kerjanya ini dengan hanya arahan atau prompt kita hanya lima perkataan. sekiranya kita beri lebih detail maka dia akan jadi lebih detail arahannya. Tapi tak ada masalah dalam kes ni kita masih boleh sambung untuk chat dengan dia untuk beri arahan dalam uh, dalam apa chatbot yang ini kita boleh beri contohnya kalau katakanlah saya nak perincikan ya. Ah eh, uh, perincikan uh, peruntukan kewangan. Tengok eh. Tengok apa berlaku. Saya tekan enter. Nanti dia akan cuba faham arahan kita dan dia akan perincikan spesifik harga. Nampak lebih jelas dan detail lah. Uh, sebab kita tadi atas mula permulaan tadi kita bagi yang umum maka dia akan baca umum lah. So kalau prompt kita detail maka kita akan dapat lebih perinci Uh, kita punya kertas kerja dan sebagainya. Nampak uh, dia akan kira balik okay. Katakanlah kita nak perincikan jawatan kuasa dan deng bersama bersama dengan tugas. Contoh tengok eh saya tekan enter. Kelebihan ChatGPT ah uh, ini AI jenis ini Uh, dia boleh uh, memahami bahasa Melayu kita lah Bahasa Malaysia kita Ada setengah tu mungkin agak sukar Mungkin bahasa Indonesia Tapi yang ini saya nampak Cuma ada beberapa perkataan yang tuan-tuan Kena detail dulu baca uh, Supaya nanti takut nanti just copy and paste saja Nanti masalah lah Kita tak perasan dia punya uh, bahasa in Indonesia Okay kalau kata dah siap macam ni So kita boleh pindahkan kepada Kita punya Google Drive Sebagai contoh saya buka lah Google Docs ke kertas kerja kita nak pindahkan uh, ni dengan cara kita ambil uh, di hujung ini yang pertama tadi yang ni tekan tekan copy dan kita paste kat sini kita paste kat sini maka kita akan dapatlah ha tinggal kita nak editlah ah ha, tetapi kalau prompt kita detail dan kita bagi nama sekolah apa anjuran siapa tarikh tempat dia akan spesifik lagi jadi ni contoh a uh, kertas kerja yang kita jana guna ni. Saya nak beri lagi satu contoh yang kita bagi arahan yang lebih spesifik eh, lebih spesifik, dan lebih detail maka dia akan terus bekerja dengan cara uh, dapatan hasil dia lebih detail. Sebagai contoh macam ni. Untuk melakukan uh, projek yang kedua, kita tekan new chat yang belah atas ni lah. Kalau tuan-tuan tengok hari ni, dia ada history dia kat sini. So, kalau tuan-tuan buka, nanti nak tengok balik, nak ubah suai, tak ada masalah, tak hilang lah. Kecuali jika dah penuh, tuan-tuan boleh tekan butang delete ni ya. lah. Untuk uh, dia ada limit dia kalau tuan-tuan penuh Tuan-tuan delete nanti boleh uh, dapat yang Guna yang seterusnya yang baru lah So uh, saya tekan new kat situ Saya katakanlah saya nak uh, Binakan Rubrik per permakah, per Permakahan Pertandingan Kuaya digital yang ni kita bagi spesifik uh, arahan berdasarkan uh, kategori berikut apa yang berikut ni sebab katakanlah saya nak ni saya paste yang ni uh, satu harmoni a uh, katakanlah kita nak buat rubrik uh, ni detail saya bagi eh, nanti macam mana dulu kerja dia boleh baca saya tekan enter kita tunggu hanya beberapa saat ha uh, nampak diberi rubrik kita seperti ini kalau kita nak buat secara nak berfikir, nak buat ayat memang ambil masa yang sangat lama lah dengan hanya guna AI kategori jenis uh, narrow ini, narrow AI yang berkonsepkan chatbot ini maka kita akan dapat uh, kita punya keputusan hasil dia sehebat ini. So, kita tunggu lagi selesai. Nanti kita tinggal hanya pindahkan ke dalam kita punya file Google Doc lah. Sikit lagi. Dan selesai. Saya tekan copy. Saya paste kat sini. Saya tulislah rubrik. Okey. Jadi uh, sekarang kita dah ada dua lah. Kalau katakanlah tuan-tuan nak kembali kepada yang tadi. Katakanlah nak rujuk balik, nak ubah suara balik perkataan kerja yang mula kita buat. Kita klik saja di sini. Okay. Katakanlah nak tengok balik sini. Yang rubrik. ni Kalau katakanlah nak delete, dah penuh. Tuan-tuan boleh tekan delete lah sebab kita dah share dalam Google Doc. Ataupun share. Nak share kepada kawan-kawan pun tak ada masalah. Tuan-tuan boleh tekan uh, create share untuk dia orang tengok. Sharing secara uh, private ini. So itu saja daripada saya. Uh, InsyaAllah ke datang kita akan kongsikan beberapa jenis aplikasi AI, uh, terutama kategori uh, Narrow AI untuk kegunaan harian tuan-tuan sama ada di pendidikan atau kerja buat tuan-tuan. So, jumpa lagi dalam masa akan datang. Stay tuned. Assalamualaikum.